Assalamualaikum. So hari ini kita nak bincang tajuk penakulan logik. Okey ini merupakan koleksi untuk uh, koleksi soalan trial untuk negeri-negerilah. Uh, untuk SPM uh, trial negeri-negeri untuk tahun 2021. Okey kita tengok dulu untuk soalan negeri Melaka. Nyatakan sonsangan bagi pernyataan berikut. So ini pernyataannya. Untuk tajuk KSSM so kena tahu Inilah Pak Ali sayang kucing. Okey, pernyataan-pernyataan diberi, kemudian kita ada akas, songsangan dan juga kontrapositif. Ah, ha. so apa dia? So ini ialah dia punya bukan-bukan dia. Hmm, ini ialah pernyataan. Pernyataan jika P maka Q. Kalau akas jika Q maka P. Kalau songsangan ni adik-beradik kepada pernyataan ni tapi dia ada bukan. Maksudnya bukan P bukan Q. Mana manakala kontrapositif adik-beradik dia dengan akas. So bukan Q bukan P. Okey so ingatlah Pak Ali sayang kucing. Nyatakan songsangan. Mana songsangan? Ini songsangan maksudnya dia sama macam pernyataan cuma dia tambah perkataan bukan. Okey, jadi dia kata nyatakan songsangan bagi pernyataan berikut. Ini pernyataannya. Okey, jadi kita ambil sahaja jika X tambah 3. Ini sama dengan kita nafikan dia tidak sama dengan 7. Maka X tidak sama dengan 4. Selesai yang pertama. B. Tulis tulis premis 2 untuk melengkapkan hujah berikut. Seterusnya, nyatakan sama ada hujah itu sah dan munasabah atau tidak. Okey, so kita tengok apa nak buat. Okey, sekarang kita potong apa yang sama. Kita nak isi tempat kosong ni. Potong apa yang sama. Nombor genap. Semua nombor genap. Haa. So, lepas tu perkataan semua ni kita tak payah nak repeat. Boleh dibahagi tepat dengan dua. Ini nombor lapan. Ha, dekat sini kena pandai-pandai guna bahasa Melayu awak. Kita nak gabungkan antara lapan dengan perkataan boleh dibahagi tepat dengan dua. Adakah kita nak tulis lapan ialah boleh dibahagi tepat dengan dua? Ha, tak kan? So, ayat yang sedap ialah lapan boleh dibahagi tepat dengan dua. Lapan boleh di bahagi tepat dengan 2. Ah ha, untuk tajuk ni dia punya ejaan mestilah betul tepat sama macam soalan. Okey, selesai. Kemudian dia tanya adakah hujah itu sah dan wesawa ataupun tidak. Yang pertama kita nak tengok sama ada dia sah ataupun tidak. Kalau penyataan itu sah So, dia mungkin munasabah. Munasabah atau mungkin tak munasabah. Eh, kalau dia sah. Tapi kalau dia tak sah, dia automatik tak munasabah. Okey, saya ulang balik. Kalau sah, dia mungkin munasabah. Mungkin tak munasabah. Tapi kalau dia tak sah, dia terus tak munasabah. Okey so tengok kita nak tengok yang pertama sah ataupun tidak sah. Untuk nak tahu dia sah ke tak sah kena tengok pada premis yang kedua. Alright. Sini semua nombor genap boleh dibahagi tepat dengan 2. 8 boleh dibahagi tepat dengan 2. Boleh dibahagi tepat dengan 2 ni ialah Q kan? Ha, jadi dia tak ikut hukum hujah bentuk yang per pertama. Di mana kalau hujan bentuk pertama, semua P maka, uh, semua P pada Q dekat sini mesti P. Tapi kat sini oh, ialah Q. Uh, so, ini jadi tidak sah. So, dia tanya sah ke tak sah? Tidak sah. Uh, kalau tak sah, tak munasabah. Okey. Kalau tak sah, terus tak munasabah. Selesai. Okey, misal kata kalau soalan tu sah. Macam mana nak tahu dia munasabah atau tidak? Kita tengok pula kepada premis yang pertama. Kalau premis yang pertama itu betul, maka dia sah. Kalau premis dua eh premis satu tak betul, dia jadi tidak munasabah. Saya ulang balik. Nak tahu sah ke tak sah, tengok premis dua. Munasabah ke tak munasabah, tengok premis satu. Okey, seterusnya. Untuk soalan SMKA, SABK, tulis penafian bagi pernyataan di atas. Sembilan ialah kuasa dua sempurna. Jadi, penafian maksudnya kita nafikan pernyataan ini. Jadi, sembilan bukan kuasa dua sempurna. Okey, selesai. Seterusnya, tentukan sama ada penafian itu adalah benar atau palsu. Sembilan bukan kuasa dua sempurna. Ha, benar ke palsu? Sembilan, betul tak kuasa dua sempurna? Betul. Macam mana nak confirmkan betul? Awak ambil kalkulator, punca kuasa kuasa dua sempurna, awak tekan punca kuasa sembilan sama dengan tiga. Ha, so, jadi kuasa dua sempurna lah. Kalau punca kuasa sepuluh, awak dapat perpuluhan Sepuluh bukan kuasa dua sempurna. Sekarang dia kata sembilan bukan kuasa dua sempurna. Palsu. Okey. Seterusnya, soalan B. Gabungkan dua pernyataan di atas, P dan Q, dengan menggunakan perkataan dan. Untuk membentuk pernyataan majmuk, tentukan nilai kebenarannya dan kemudian berikan justifikasi. Justifikasi ni apa? Sebab nilai ha. kebenaran sama ada kalau kata benar, kenapa benar? Kalau kata palsu, kenapa palsu? Berikan sebab dia. Okey, yang pertama dia suruh gabungkan. Suruh gabungkanlah dua ialah nombor perdana dan 3 ialah faktor bagi 19. Salin sahaja. Dua ialah faktor, dua ialah nombor perdana dan tiga ialah faktor bagi sembilan belas. Okey, kemudian tentukan nilai kebenarannya. Dua ialah nombor perdana. Okey, betul. Tiga ialah faktor bagi sembilan belas. Betul ke 3 ni faktor sembilan belas? Okey, sembilan belas bahagi dengan tiga. Dapat perpuluhan. Jadi, bukan faktor. Kalau dan, kedua-duanya mesti benar. Baru dia benar. Sekarang, tiga ialah faktor bagi 19 ini salah. Satu benar, satu palsu. Jadi, nilai kebenarannya ialah palsu. Nilai kebenaran palsu. Berikan justifikasi. So, justifikasi kita ialah tiga bukan faktor bagi 19. Bukan faktor bagi 19. Seterusnya, masih lagi soalan SMKA, SABK. satu, 1, 3 ialah faktor bagi 12. Betul? 6 ialah faktor bagi 12. 12 ialah faktor bagi 12. Semua faktor bagi 12 boleh dibagi tepat dengan 3. Apakah faktor bagi 12? 1 darab 12. 2 darab 6 tiga darab empat. Semua dapat dua belas. So, faktor bagi dua belas ialah satu, dua, empat. Satu, dua, tiga, empat, enam, dua belas. Adakah semua faktor bagi dua belas ini boleh bagi dengan tiga? Ha, tak boleh kan? Empat boleh bagi dengan tiga ke? Boleh dibagi tepat? Tak boleh. Nanti akan dapat perpuluhan. Tentukan sama ada hujah induktif di atas adalah kuat atau lemah. Ha, so, ini lemah. Kenapa dia lemah? Kerana kesimpulan palsu. Kesimpulan palsu. Seterusnya tentukan sama ada hujah itu meyakinkan atau tidak meyakinkan. Berikan justifikasi bagi kedua-kedua jawapan di atas. Okey, so ini kita dah jawab. Uh, dia punya hujah ini ialah lemah. Lepas tu kita beri uh, meyakinkan atau tidak meyakinkan. Nah, uh, so tidak meyakinkan. Kenapa tidak meyakinkan? Kerana hujah lemah. Okay. Seterusnya, tentukan, okey, soalan Johor set 3, tentukan sama ada penyataan majmuk bagi uh, berikut adalah benar atau palsu. Ada perkataan dan dekat tengah-tengah ni. Untuk dan, dia mestilah benar dan benar baru dia jadi benar. Mesti kedua-duanya benar. Kalau salah satunya palsu, dia akan jadi palsu sebab dan. Okey, so kita tengok 8 kuasa negatif 1 sama dengan 1 per 8. Betul? Betul. Dan 7 ialah faktor bagi 72. Okey, cuba kita tengok betul tak 72 ni? 7 ialah faktor bagi 72. 72 bahagi dengan 7, ha, dapat perpuluhan. Ha, jadi bukan faktor bagi 72 lah 7 ni. Eh. Ha, so, dia ada benar dan palsu. So, kita ada jawapannya ialah palsu. Bina dua implikasi yang sesuai bagi pernyataan yang berikut. 20% daripada 30 ialah 6. Jika dan hanya jika 0.2 darab 30 sama dengan 6. Dia kata bina dua implikasi. Kalau ada jika dan hanya jika dekat tengah-tengah ni, kita boleh buat dua implikasi. Yang pertama, jika jika 20% daripada 30 ialah 6, maka 0.2 darab 30 sama dengan 6. Itu ha, yang pertama. Yang kedua, boleh ambil daripada belakang. Okey, macam mana? Jika 0.2 darab 30 sama dengan 6, maka 20% daripada 30 ialah 6. Ha, tulis penuh-penuh ayat tersebut. C. Bin, buat satu kesimpulan umum secara aruhan bagi urutan nombor 12, 24, 44, 72 yang mengikut pola berikut. Untuk yang ini dia nak jadi yang nnn tu. So apa nak buat? Untuk yang di sebelum tanda sama dengan ini soalan ini abaikan. Okey, tengok semua pola ini apa yang sama kita salin. 4 kurungan satu, dua, tiga, empat. Nombor ini telah pun uh, secara berturutan. Ha, maksud kita gantikan dengan N. Semua kuasa dua. Kuasa dua. Semua tambah. Tambah. Semua nombor. Lapan. Ha, N tadi kita dah berturutan. So N tu kita tak perlu kacau lagi. So N sahajalah. So di mana N sama dengan satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat dot, dot, dot. Ha, ada tiga dot, dot, dot dia tu eh. Boleh? Seterusnya soalan kedah. Raja Lapan menunjukkan corak yang dibina oleh sekumpulan murid dengan menggunakan beberapa batang mancis. Cari bilangan batang mancis yang diperlukan untuk membentuk corak keempat dan corak kelima. Seterusnya, buat kesimpulan secara umum. Buat kesimpulan umum secara induktif bagi sebutan ke N. Okey, kita kira ada berapa batang mancis di sini. Kita ada 1, 2, 3, 4. Sini ada 4. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. Atau pergi turut ke atas lah. Sini 4, sini 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, kalau kita tengok pola dia, empat kepada tujuh tambah dengan tiga. Tujuh, sepuluh pun tambah tiga. So, kita dah boleh agak untuk pola berikutnya kita akan tambah tiga. Sepuluh tambah tiga ialah tiga belas. Tambah lagi dengan tiga akan dapat enam belas. Betul? So, dia tanya corak yang keempat dan kelima. So, kita ada corak yang keempat tiga belas corak yang kelima adalah 16. Okey, so jawab je lah. Ha, corak yang keempat. Corak keempat sama dengan 13. Corak kelima sama dengan 16. Seterusnya untuk sebutan ke N. Okey, macam mana nak buat? Okey, kita nak bentukkannya kita ambil nombor pertama 4, polanya tambah 3 tambah 3 ha, kalau tambah atau tolak n tu didarabkan letak je n dekat belakang kalau sini tambah 3 belakang dia tolak 3 ah ha, tu dia punya macam rumus formula dia lah nombor ni kita boleh selesaikan 4 tolak 3 dapat 1 tambah dengan 3 n Haa eh So, kalau kita nak uji, kita boleh uji dia lah. Contoh, kalau 1 tambah 3, 1 akan dapat 1 tambah dengan 3. So, dapat 4. 1 tambah 3, 2. 3 darab 2, 6 tambah 1, 7. 1 tambah 3, 3. 3 darab 3, 9 tambah 1 dapat 10. 10 satu tambah tiga empat. Tiga dan empat dua belas tambah satu dapat tiga belas. Ha, kan sama tu. Empat tujuh sepuluh tiga belas. Sama. Jadi n satu dua tiga empat ni nombornya berturutan. Jadi kita gantikan dengan n. Ha, perlu ke nak tunjuk ni ni ni? Ha, tak perlu pun. So apa jawapan yang kita nak tulis? Ini jawapan yang nak tulis. Eh, yang ni cuma untuk uh, kita nak try test balik jawapan kita tu apa. Ha, so, kita saya tulis betul-betul. So, jawapan yang bukan macam ni, ni eh. Ni jawapan akhir dia. Ha, so, 1 tambah 3N. Di mana N sama dengan 1, 2, 3, dot, dot, dot. Ada 3 dot tu eh. Seterusnya, so, berikut merupakan bilangan Soalan objektif matematik yang disediakan di beberapa buah stesen dalam sebuah pertandingan eksplorasi matematik. Stesen A merupakan stesen pertama. Stesen A merupakan stesen pertama, stesen B merupakan stesen kedua dan begitulah sehingga ke stesen K. Ke stesen K. Alright. Mm -hmm. Buat kesimpulan umum secara induktif bilangan soalan ke stesen ke N. Seterusnya, nyatakan bilangan soalan yang berada di G dan juga K. Okay. Yang ke N tadi, samalah macam yang saya baru tunjuk tadi. Kita tengok dulu pola dia. 3 ke 5, dia tambah 2. 5 tambah 2 dapat 7. 7 tambah 2 dapat. 9. Ha, jadi polanya tambah 2. Sama macam tadi, ambil nombor pertama iaitu 3. Polanya tambah 2. N. Kalau sini tambah 2, belakangnya awak tolak balik dengan 2. Jadi, 3 tolak 1 dapat 1 tambah 2 N. Ha, so, dia kata buat ke stesen ke N. So, ni jawapan dia satu tambah dua n, di mana n sama dengan satu, dua, tiga, empat, dot, dot, dot. Nah, ha, kita tengoklah ada satu, dua, tiga, empat. Buatlah dot, dot, dot macam tu. Seterusnya, tentukan bilangan soalan untuk yang berada di stesen G. Okey, stesen G. Okey, kita dah ada ni. Tapi G tu stesen yang keberapa? A, B, C, D, E, F, G. Yang ke tujuh. Ha, jadi, N dia sama dengan tujuh. Okey. So, N dia sama dengan tujuh. Maka kita masukkan dekat sini. Satu tambah dua, tujuh. Akan dapat empat belas, lima belas. Okey. Lepas tu, dia tanya stesen K. Stesen K tu stesen keberapa? Okey, kita kira ABC balik. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Yang ke sebelas. N sama dengan sebelas. Maksudnya kita masukkan satu tambah dua darab sebelas. Jadi dua darab sebelas dua puluh dua tambah satu dapat dua puluh tiga. Okey, seterusnya untuk soalan Johor Set 1. Bina satu implikasi yang sesuai untuk pasangan implikasi yang berikut. Jika 20% daripada 30 ialah 6. Maka 0.2 daripada 30 sama dengan 60. Ini ha, terbalik dengan Johor Set 3 yang tadi kita bincang tadi. Jadi, kalau dia kata bina satu implikasi yang sesuai, apa kita nak bina? Jadi, kita gabungkan dia. Apa nak gabung? Kita mula dekat sini. 20% daripada 30 ialah 6 jika dan hanya jika jika dan hanya jika 0.2 darab 30 sama dengan 6. Saya ulang balik. Jawapannya apa? 20% daripada 30 ialah 6. Jika dan hanya jika 0.2 darab 30 sama dengan 6 sila Yang kedua, tulis premis 2 bagi hujah didaktif berikut. Apa nak buat? Kita potong yang sama. Nombor ganjil, nombor ganjil. Okey, apa yang tinggal? 15 gandaan 3. So, premis 2 kita ialah 15 ialah gandaan 3. Alright. So, tentukan sama ada hujah didaktif tersebut adalah sah dan munasabah atau tidak. Okey, saya kata untuk nak tahu sah tak sah, kita tengok pada premis yang kedua. Kita tentukan dulu sama ada dia sah ataupun tidak. Untuk tahu dia sah, dia mesti ikut sahaja bentuk uh, hujah. Ada tiga bentuk, eh ingat balik. Bentuk satu, bentuk dua dan bentuk tiga. Okay, jadi, dia kata semua gandaan tiga... Ini P ialah nombor ganjil. Ini yang kedua ataupun Q. Gandaan tiga ini ialah P ataupun yang pertama. Ha, so, dia kena ikut. Kena ikut. 15 ialah gandaan tiga. Ha, so, dia jadi sah sebab dia ikut. Seterusnya, kita nak tahu menasabah atau tidak. Kita tengok pada premis yang pertama. Tengok premis pertama ini betul atau tidak. Okey, saya padam sekejap. Okey, premis pertama kata semua gandaan tiga. Apa itu gandaan tiga? Tiga, enam, sembilan, dua belas. Ialah nombor ganjil. Betul tak ni nombor ganjil? Bukan. Enam ni genap, dua belas ini genap. Jadi, premis satu ini palsu. Bila dia palsu, dia jadi tidak sah. Eh, sorry. Tidak munasabah. Okey, so dia akan jadi sah dan tidak munasabah. Okey. Selesai. Seterusnya soalan Johor set 2. Tentukan sama ada ayat berikut hmm, ayat berikut pernyataan atau bukan pernyataan. Okey, apa itu pernyataan? Apa itu bukan pernyataan? Okey, pernyataan sekiranya awak tentukan boleh Uh, menentukan sama ada dia benar Ataupun palsu Kalau dia benar dia pernyataan Kalau dia palsu dia juga ialah pernyataan Pernyataan yang palsu Kalau bukan pernyataan Bukan pernyataan maksudnya awak tak dapat tentukan Sama ada pernyataan tersebut benar Ataupun palsu Tak tahu entah benar ke entah palsu ke tak tahu Boleh jadi dia ada satu ayat uh, suruhan Tolong siapkan kerja rumah ini. Bukan pernyataan. Atau, 3 tambah 8 tambah 7. Macam tu je. Tak ada sama dengan apa-apa. Mana nak tahu dia benar atau palsu. So, kita tu bukan contoh pernyataan. Yang ini. Segi 4 mempunyai X sisi. Apa X ni? Kalau X ni nilainya 4 dia jadi benar. Kalau x ni nilainya 1, dia jadi palsu. Jadi kita tak tahu nak tentukan sama ada ayat ini benar ke palsu. Jadi ini ialah bukan pernyataan. Bukan pernyataan. Okey, maksudnya bukan pernyataan ni kita tak boleh tentukan nilai kebenarannya. Kita tak tahu. Kita tak dapat tentukan nilai kebenarannya. Dia boleh jadi benar, boleh jadi palsu. Dua-dua dia boleh. Tak nak. Okey. Yang kedua, B1. Tulis premis dua bagi hujah didaktif berikut. Macam biasa kita potong apa-apa yang sama. Nombor ganjil, nombor ganjil. So, kita tinggal tiga faktor bagi lima belas. So, 3 ialah faktor bagi lima belas. Tiga ialah faktor bagi lima belas. Selesai. Tentukan sama ada hujah didaktif B1 sah atau mudah atau tidak. Okey, jadi langkah untuk nak tahu dia sah ke tak sah, tengok pada premis yang kedua. Adakah dia mengikut hukum hujah? Okey faktor bagi 15. Ah ha, dia kena cakap dulu berkenaan dengan faktor bagi 15. Jadi betul kan? Faktor bagi 15. So dia jadi sah. Munasabah atau tidak kita tengok pada premis yang ke eh, yang pertama. Munasabah atau tidak munasabah. Semua faktor bagi 15 ialah nombor ganjil. Okey, kita senaraikan faktor bagi 15. 1 darab 15 Dua tak boleh, tiga darab dengan lima dapat lima belas. Empat, kemudian lima. Ha, dah rotate balik. Semua faktor bagi lima belas ialah nombor ganjil. Ganjil, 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 ganjil. Jadi sah dan munasabah. Kenapa munasabah? Sebab premis pertama adalah benar. Okey, saya ulang balik. Kalau sah, tengok premis dua munasabah tak munasabah tengok premis satu. Premis dua ni macam mana dia mesti ikut yang pertama. Kalau dia ada bukan, yang tu yang bentuk yang ketiga. Dia bukan yang yang kedua ni. Ah, ha, dia kena sebut bukan yang belakang tu. Okay. Okay, soalan negeri sembilan. Nyatakan sama ada penyataan berikut adalah benar atau palsu. Angka berarti bagi 45.3200 ialah 4. Angka bererti, Okey kita ingat balik ini ialah silibus singkatan 3. Kita kira ada 1, 2, 3, 4. Tapi lepas titik perpuluhan kita kira semua. 5, 6. So, dia akan jadi palsu lah. Yang kedua, tulis akas bagi implikasi yang berikut dan tentukan sama ada akas itu benar atau palsu. Apa akas? Pak Ali sayang kucing. Ha, so, ini akas dia songsangkan saja. Dia terbalikkan saja. Apa maksudnya? Dia ambil yang belakang dahulu. So, jadi jika R lebih besar daripada negatif 10, maka R lebih besar daripada negatif 9. Kemudian nyatakan sama ada ianya benar ataupun palsu. Bolehlah cuba satu-satu. Jika R lebih besar daripada negatif 10, Okey, kadang-kadang kita confuse bila buat uh, negatif kan. Okey, tak apa. Saya, saya tuliskan dia punya uh, panggil apa ni. Garis nombor. Ha, nak cakap pun dah tersasul-sasul. Sekejap. Negatif enam, negatif 7, negatif 8, negatif 9, negatif 10. Ha, sini ialah nombor 1, 2, 3. Maksudnya, kalau dia kata R lebih besar daripada negatif 10, sini lebih besar daripada dia kat sana lah. Betul? So, nombor dia ialah negatif 9, negatif 8, negatif 7, negatif 6 dan seterusnya. Okey, maka R lebih besar daripada negatif 9. Ha, besar daripada negatif 9, Maksudnya, dia bermula dengan nombor uh, besar daripada negatif 9. Negatif 8 lah. Uh, betul ke tak ni? Uh, betul ke salah? Benar ataupun palsu? Uh, palsu lah sebab kalau kita kata R lebih besar daripada negatif 10, kita ambil nombor negatif 9 lah contohnya. Maka, R lebih besar daripada negatif 9. Uh, boleh ke R tu lebih besar daripada negatif 9 kat sini? Tak boleh kan? Jadi dia akan jadi palsu. Untuk premis dua. Tulis premis dua di bawah untuk melengkapkan hujah yang berikut. Ha, saya dah kata banyak kali kita potong apa yang sama. Jika X ialah nombor ganjil maka X tidak boleh dibagi tepat dengan dua. 24 bukan nombor ganjil. Nombor ganjil, nombor ganjil. Dekat sini kita ada 24 bukan. So kita ambil yang pada belakang ni. Tapi dia akan jadi bukan. Sini dah ada bukan cikgu. Dah ada tidak dah. Tidak kepada tidak. Tak ada lah tidak ni. Tidak kepada tidak. Saya ulang balik. Tidak kepada tidak. Yelah jadinya. Jadi permis kedua. Kita apa? 24 boleh dibahagi tepat dengan... 2. Okey, faham? Okey, saya ambil contoh lagi kalau mana yang ada bukan-bukan tu. Ini ialah untuk negeri Selangor 2. Ah, ha, atas-atas susahlah kita dah buat banyak dah. Untuk yang bukan-bukan ni kita nak tahu premis kedua kita ni. Alright, apa nak buat? Jika n ialah nombor perdana, maka n boleh dibagi tepat dengan nombor itu sendiri dan satu sahaja. 9 bukan nombor perdana. Apa kita nak buat? Nombor perdana kita potong. Nombor perdana kita potong. Jadi kita ambil bahagian belakang sampai habis. Ada bukan dekat sini. So kita nak tulis apa? So kita akan tulis 9 bukan dibahagi ke? Ah ha, bukanlah. 9 bukan boleh. Ah ha, kita tak boleh kata 9 bukan boleh. Jadi kita nak nafikan ayat tersebut. Menggunakan tata bahasa yang cantik gitu. Jadi kita kata apa? sembilan. Ya, yeah, tidak boleh. Tidak boleh dibahagi dengan nombor itu sendiri dan satu sahaja. Okey, potong mana yang uh, bukan tu. Yang sama kita potong. Yang selebihnya itu dah jawapannya. Sembilan tidak boleh dibahagi dengan nombor itu sendiri dan satu sahaja. Okey lagi untuk nak bentuk premis yang kedua ini ialah daripada soalan Kuantan Pahang. Lengkapkan premis dua untuk membentuk hujah deduktif yang sah dan munasabah. Okey. Hmm. Hmm. Typo kot. Dia tak boleh jadi sah. Sebab apa? Sebab n tak sama dengan satu. Hmm. Saya tak nak bincang yang ni. Okey, last saya bincang yang ni lah eh. ya. Jika PQR ialah sebuah segi tiga sama sisi, maka setiap sudut pedalamannya ialah 60 darjah. Permis dua, setiap sudut pedalaman bukan 60. Setiap sudut pedalaman yang sama, setiap sudut pedalaman 60 potong, 60 potong. Tinggal bukan di sini dan juga PQR ialah sebuah segi tiga sama sisi. Jadi kesimpulannya kita kena nafikan daripada yang pertama itulah. Jadi kita kata apa? Ya, yeah, good P, Q, R Bukan Sebuah Segi tiga Sama sisi Okay So, saya harap video ini membantu dan saya ingatkan sekali lagi untuk tajuk ni sangat penting ejaan dia. Jangan malas-malas tulis BUKAN tu awak buat tanda simbol macam sekarang tu kan macam ni. Ah tak boleh. Lepas tu pemeriksa pun buat apa-apa. Buat pun macam ni. Markah dia bagi telur. Sayanglah benda awak dah tahu kan. So, betul-betul kan buat banyakkan lagi latihan. Terima kasih.